Bsc-IT. 1. Tirangle. 2. Tirangle. 3. Tirangle. 4. Tirangle. 5. Tirangle. 6. Tirangle. 7. Tirangle. 8. Tirangle. 9. Tirangle. 10. Tirangle. 11. Tirangle. 12. Tirangle. 13. Tirangle. 14. Tirangle. 15. Tirangle. 16. Tirangle. 17. Tirangle. 18. Tirangle. 19. Tirangle. 20. Tirangle. 21. Tirangle. 22. Tirangle. 23. Tirangle. 24. Tirangle. 25. Tirangle. 26. Tirangle. 27. Tirangle. 28. Tirangle. 29. Tirangle. 30. Tirangle. 31. Tirangle. 32. Tirangle. 33. Tirangle. 34. Tirangle. 35. Tirangle. 36. Tirangle. 37. Tirangle. 38. Tirangle. 39. Tirangle. 40. Tirangle. 41. Tirangle. 42. Tirangle. 43. Tirangle. 44. Tirangle. 45. Tirangle. 46. Tirangle. 47.